Bola sepak Piala Malaysia. Pasukan ibu kota Kuala Lumpur yang tewas dalam perlawanan pertama kumpulan A sebelum ini membuat kebangkitan luar biasa apabila membenam Felcra FC 4-1. Paling mengagumkan, keempat-empat gol dijaringkan penyerang import Gilier Di Paula. Seawal babak pertama bermula minit ke-6, Kuala Lumpur menjaring gol pendahuluan apabila dihadiahkan sepakan penalti selepas bola terkena tangan pemain Felcra FC. Tetapi tiada tambahan gol terhasil sehingga 20 minit sebelum tamat perlawanan. Hantaran jauh ke kotak penalti oleh rakan sepasukan pada minit ke-73 berjaya disambut Di Paula dan terus merembat menewaskan penjaga gol Felcra FC untuk gol kedua Kuala Lumpur. Felcra sempat mendapatkan satu jaringan pada minit ke-83 menerusi Muhammad Nazrul Kamarul Zaman. Bagaimanapun, seminit selepas itu, Kuala Lumpur melebarkan jurang 3-0 menerusi rembatan kencang Di Paula melengkapkan hat-triknya kali ini. Seminit sebelum tamat perlawanan, sekali lagi, Di Paula garang memperdaya penjaga gol Felcra FC untuk gol ke-4 Kuala Lumpur. 4-1 keputusan penuh, Kuala Lumpur kini di kedudukan kedua kumpulan A dengan 3 mata di belakang Terengganu FC.